tu han od ala liloki dam perempuin. Misa od ala perkid matan persecu tuin. Betel jelaskan koan. Sarjoa baru dengan pekara imioke. Od ala perkaton Roman Catholic. Untuk perkid matan. Diman ot air de pat pajami when roti damwain. Ayadaka ini jereya England. Jadi kami kami a. Mekabunkan kan jereya England. Dan jereya pembaharawan bersatu. Protestant. Jereya England mengalakan derinya Catholic dan diper baharawan. Tetapiam. Itu kelika dia. Dia dia. Dia dia. Dia tetapi I etala diper baharawan. Diper baharawan. Maka and the perlu memisakonya kedalam sarja. Sarja tidak fikiram. Mereka berkar. Wan ha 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 tidak. Lihat sarja. Sarja cuba masuk kedalam semua perkara agama ini. Kentonya di sana. Apoka kebenaran. Hidup dengan cara. Yong andayalakan. Menya babkin kemudaratan kepada orang lain. Yaya Tuhan mengasihi anda.